Muhammad Rashdan bin Abdul Halim atau lebih dikenali sebagai Rashdan Bubble, ialah pelakon, penyanyi dan ahli perniagaan Malaysia. Rashdan bermula sebagai pelakon di usia 25 tahun. Sebelum kita lanjutkan dengan topik kali ini, kepada anda yang belum lagi subscribe, apa kata anda subscribe dan tekan butang loceng untuk notifikasi video menarik seterusnya. Rashdan mula dikenali melalui drama bersiri Rosanita, berlakon di samping OJ Ahmad Daud. Rashdan turut mempunyai syarikat sendiri iaitu Rashdan Baba Talent Agency, berkonsepkan sistem latihan dan pengurusan, mencungkil bakat baru dalam bidang lakonan, peragaan dan teknologi maklumat. Banyak drama lakonannya suatu ketika dahulu dan pernah menjadi hero pujaan ramai. Pasti peminat-peminatnya merindui beliau di kaca TV. Difahamkan sekitar tahun 2012, beliau menjadi director di syarikat khas Al Tauhidi International Sendirian Berhad untuk produk kesihatan Marvelous. Cuma tidak dapat dipastikan sama ada beliau masih bersama syarikat berkenaan ataupun tidak. Hasil tinjauan drama tu di Facebooknya pula, kali terakhir beliau update pada tahun 2013. Apapun, ini sedikit gambar keluarganya. Beliau sempat menghilang beberapa tahun dan pada tahun 2016, menerusi laporan M-Star, katanya bayaran yang tidak setimpal punca dia menghilang 3 tahun. Pada tahun yang sama, beliau juga muncul dalam teater Leila Manja bersama beberapa pelakon terkenal antaranya Sari Yanti, Nabila Huda dan Ariel Zafril. Selepas pada itu, beliau juga muncul dalam beberapa drama, antaranya Dendam Aurora, Pujaan Hati Kanda, Hola Hermosa, Hero Rudy vs Julie dan My Sweetheart Hanan. Terbaru pada tahun 2021, beliau muncul dalam filem baru-baru ini, iaitu filem Hantu Boncing 2.0, memegang watak sebagai Haris. Apapun, semoga Rashdan semakin berjaya dan bahagia bersama keluarga tersayang.